Jangan jumpa deh. Lama kita tak jumpa adik-adik. Hari ni kami main yes no tadi. Ho, oh, terkejut dalam game. Macam kejikan. Lama-lama kita buat, kita cakap depan mata kita keluarlah benda pala tu. Hei, takut. Okey, ya. Jom kita bersitu anak. Boom. Okey, okay, duduk sila. Di sini. Bisilah. Tadi, nampak orang pula. Main yes no. Hui, takut. Lepas tu? Masa kami cakap apa semua tu, tunggu 10 minit ke 20 minit. Main depan mata, hantu tu kan, kalau lama-lama, depan mata. Ah, ni kawan saya. Dia biasa nampak. Dia biasa nampak ah. Nampak apa? Hantu. Tapi salah dari Binjai tu kan, jangan main-main lah. Ah, jangan main-main malam-malam. Kalau main malam-malam, dekat pokok pisang, korang tumbuk je malam-malam. Sakap salam dari Binjai, dalam pokok tu ada pocong. Kalau memang tak nampak, sayang-sayang, kalau malam. Okay, bye. Malam memang nampak. Eh, belum lagi lah. Kejap. Aku nak cakap sikit. Kau ada jumpa Friendly? Dia jenis robot yang boleh membunuh orang. Adakah awak jumpa? Saya pernah jumpa Avatar Toyun. Mata dia warna merah. What the shit? Dia benda tinggi dia tu panjang sikit, warna hijau. Semua badan dia warna hijau. Okay, apa lagi yang Tuan Farih yang boleh cerita lagi hantu? Tak ada apa lah. Tak ada apa, okey lah. Jadi pula. Alah, anda dengar lah. Cakap. Tak cakap apa? Nak cerita apa? Hantu lah, bro. Pasal? Apa-apa je. Okey, dah habis. Aku tak kisah semut. Okey, bye. Jangan lupa like, subscribe, comment and share. Dan tekan loceng. Kita try buat magic.